Okey geng, sambung projek Wira Geran aku hari ni. Jadi hari ni aku nak buat projek besar iaitu tukar absorber kepada adjustable geng. Aku pasang adjustable ni dekat TEG Motorsport dekat Gombak KL. Aku suka pasang adjustable dekat sini sebab my V-Gentic aku pun guna TEG Racing punya adjustable. So dekat Wira Geran aku ni kan, sekarang tinggi dia dalam 4 jari depan dan 4 jari belakang. Memang standard habis lah. Aku cakap dekat pakcik ni, Pakcik buka semua absorber dan spring yang ada dekat Wira ni. Lepas tu pakcik campak dekat Sungai Kelang. Saya tak nak tengok dah. Aku tak tahu sama ada yang tengah pakai sekarang ni absorber standard ataupun dah tukar lain. Tapi tengok sini memang dah berkarat habis dah geng. Aku terkejut geng, 15 minit sahaja pakcik ni dah settle buka semua absorber. Memang cakap betul pemain TEG ni. Soal lalang dah buka tu kan, mount absorber lama ni pun dah kong. Aku nak tukar kepada yang baru geng. Bush dekat absorber belakang ni pun dah lepeh dah. Jadi aku nak tukar kepada yang silikon punya jenama TEG Racing. Diorang pun ada juga tau benda-benda macam ni. So geng, inilah dia adjustable baru yang aku akan gunakan dekat Wira Geran aku ni. Nama dia TEG Racing CS1. CS1 ni kan dia jenis high low body shift tau. Maknanya dia boleh tinggi dan rendahkan kereta. Yang high low soft hard pun ada geng. Korang boleh ambil yang SP1 tu. Adjustable ni didesign khas untuk comfort tau. Dia stiff tapi comfort. Spring rate yang aku ambil adalah yang standard punya 6K depan dan 4K belakang. TEG Racing ni bukan biasa-biasa tau. Diorang dah siap race dalam Sepang tau. Jadi adjustable diorang ni memang proven. Paling cun sekali, adjustable TEG Racing ni boleh di service tau. Maknanya bukan jenis pakai buang punya. Korang boleh pakai adjustable ni sampai bila-bila geng, asalkan korang servis lah. Sebab ni lah aku suka TEG Racing punya adjustable. Tak apa banyak cerita, pakcik ni terus pasang adjustable ni dekat Wira Geran aku ni. Memang nampak kemas betul adjustable ni. Combine colour hitam dan merah memang cun. Yang spoil cuma lah aku punya daun pisang tu penuh dengan kotoran. Rasa aku boleh buat dah deep cleaning ni. Lepas kita pasang semua adjustable, Wira Geran ni terus dibawa ke dyno. Dyno pula dah. Ke alignment geng. Memang complete geng. TEG Motorsport ni memang semua ada. So siap dah tu. Jom test drive Wira Geran aku ni. Bila buat cornering dengan laju kan, aku boleh rasa Wira ni tak membuang geng. Memang melekat, tegap, elok je. Lepas tu dah try lalu bonggon dan jalan tak rata apa semua, tak tipu geng. Memang comfort gila. Memang puas hati. Jadi inilah dia guys setup aku. Aku buat 2 jari depan dan 2 jari belakang. Aku tak rendahkan lagi sebab aku tak tahu clearance Wira ni macam mana kalau buat 1 jari kan. Lepas tukar ni barulah aku rendahkan lagi. Tapi memang nampak kemas lah. Dia nampak elok je, dah lower sikit. Dan cantik je fitment dia kan. So gang, kalau korang berminat nak pakai TEG Racing punya adjustable ni kan, boleh pergi dekat TEG Motorsport dekat Gombak. Ataupun beli online pun boleh. Diorang ada buat posting, tak ada masalah. Korang pergi je dekat profile diorang. Aku ada tag dekat caption dekat bawah. Aku memang recommend dekat korang pakai adjustable TEG Racing ni. Settle sudah tukar adjustable dekat Wira Geran aku ni. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.